Okey, sekarang kita akan membuat pemasangan chandelier kita. Okey. Restoran dah tutup. Okey, sekarang ni nak gantikan tempat kipas tu ya. Okey, kita cabut kipas dulu. Okey. Kita 3 skru, kita skrukan pada kayu yang memegang sama hook kipas tadi. Kita tak boleh nak pakai hook kipas tadi sebabnya terlalu panjang. Okey, kemas. Paksa pakai skru panjang. Okey, sekarang kita bawa naik chandelier. Sekarang kita buat satu kabel sebagai safety cable Okay, kita ikat nanti sekali dengan hook kipas. Jika ada apa-apa terjadi, hook lampu yang kita pasang tadi tiba-tiba tercabut, kita masih selamat dengan safety cable ni sebab diikat sekali dengan hook kipas tadi. Okey. Lilitkan safety cable kita buat tadi. Okey, dan sambungan macam ni. Kita test dulu. Sambungan dia tak apa, kiri kanan pun tak apa. Okey. Goyang habis. Dia naik tinggi pun tak apa, tinggi.
Okey, sekarang dah siap. Cantik. Nampak simple tapi elegan.